mulai masuk. Okey, masuk dulu. Hai. Okey, masuk dulu. Assalamualaikum dan selamat petang. Okey, dah petang kan sekarang, dah pukul 2 kan. Okey. So, assalamualaikum dan selamat petang. So, hari ni Shu nak review untuk playpen dengan harga yang sangat-sangat murah. Okey, ada offer Playpen, kita ada playpen yang offer punya. Okey, playpen ni kita bukan yang kata baby. Okey, playpen ni adalah kata baby. Dia bukan yang macam ada kayu, okey, yang ada kena skru ke apa, bukan. Okey, playpen ni dia memang senang nak bawa pergi travel pun boleh. Lepas tu dia jimat space. Okay, kita nak pasang pun tak perlu nak skru-skru ke, tak perlu. Okay, hanya buka sahaja. Lepas tu kita boleh guna macam biasa. Itu adalah playpen. Okay, so yang nak beli playpen dengan harga yang sangat-sangat murah dan jimat punya harga, okay, boleh beli dekat kita. Okay, dengan harga yang the best. Okay, siapa yang okay, terus DM kita, okay, dekat admin. So nanti kita akan dapat, kita akan bagi double offer. Maksudnya kita akan bagi offer lagi lah. Okay, untuk sekarang ni kita akan still review. Okay, kita akan still review harga dekat kita punya live. Tapi siapa yang DM kita, okay, kita akan bagi lagi apa offer untuk mami dengan daddy purchase kita punya playpen. The best pasal kita punya playpen adalah dia adalah satu, dia memang sangat-sangat compact. Okay, dia boleh lepas tu yang kedua, dia sangat dia boleh apa, bawa pergi travel. Okay, yang ketiga, dia jimat space. Okay, yang keempat, dia bukan yang kain yang macam kalau kita terkena air lepas tu susah nak hilang ke, bukan. Okay, so kalau kita nak basuh dia punya cover pun boleh, tak ada masalah. Okay, yang kelima, kita punya playpen ni sangat-sangat kecil. Okay, so dia boleh apa, kita nak apa carry playpen ni sahaja pun boleh, tak ada masalah. Okey, lagi lagi yang keenam, kita punya playpen ni dia ada dua level tau. Okey, dia ada dua level. Okey, iaitu level pertama dan level kedua. Setiap level tu dia berbeza berat yang boleh tampung lah. Okey, umur pun sama. Okey, selalunya kalau untuk kita punya produk, kita susah, kita tak akan bagi tahu umur tau. Selalunya kita akan cakap berat berapa untuk setiap item tu supaya senang mami dengan daddy boleh tengok lah, dia tahu dari detail pasal kita punya playpen. Okey, contoh macam playpen ni, dia punya berat dia, contohlah level yang pertama lain punya berat yang boleh tampung, untuk level kedua pun lain punya berat untuk tampung. Okey, sangat-sangat worth lah dengan duit yang mami dengan daddy purchase. Okey, dengan kita dah dapat satu playpen yang macam ni, lepas tu akan dapat lagi mattress set yang macam belakang ni. So nampak kan, dua dalam satu dapat. Lepas tu memang the best item yang kita bagi sekali package. Okay, so kalau mami dia tak perlu nak pergi cari lain punya mattress tu, tak perlu. Hanya purchase dengan kita, beli playpen dapat mattress. Okay, dia kita buat sekali set combo. Okay, mattress ni kita hanya bagi mattress ni sajalah. Tak ada bantal kepala, tak ada bantal peluk. Okay, tapi kalau nak beli bantal kepala dengan bantal peluk, boleh contact kita. Nanti kita akan ada satu, nanti kita akan bagi harga sebab kita ada jual juga untuk bantal kepala dengan bantal peluk. Okay, so siapa nak purchase yang the best harga playpen bersama dengan mattress, boleh purchase sekarang. Ataupun yang akan, yang join kita punya live, yang nak purchase kita punya, boleh saja. Kita masih open sampai akhir bulan ni. Kita masih open kita punya promo. Tak kisahlah apa sahaja item, macam buayan ke, bathtub ke, apa breast pump ke, kita masih ada open promo. So yang nak purchase untuk kita punya playpen, boleh purchase sampai akhir bulan ni sahaja kita open. Bulan depan kita tak sure. Okay, bukan sebab harga naik, bukan. Sebab kita pun ada lain-lain punya offer. So lain tak betul. So kalau nak, kita tak akan mention tahun depan dapat lain punya harga. Tak. So maksudnya untuk bulan ni punya special, sebab apa? Kita ada dua terus tau. Macam satu kita punya New Year punya. Okay, dan satu lagi Chinese New Year. Nampak, Chinese New Year pun dah kita anjak sampai bulan satu punya tau. So itu pun masih kita bagi the best harga untuk mami dengan daddy. So hai. 下午好 Daddy 妈咪今天我们要介绍的就是 Playpen 这个 Playpen 是适合给新生儿 Newborn 大概
所以我们是用重量是比较好啊，就是15kg。可是这个是 from newborn 啊，因为它有两层的，所以两层可以很第一层可以给 newborn， 第二层可以给大一点的孩子，然后它很方便，它有 travel bag 啊，有这个旅行袋啊，很小个，很容易的。 可以带出门啊 ，travel friendly 哦，啊，OK， then 它支起来又很小，也很容易的操作，打开是很容易。然后我们现在有一个配套，我们的配套就是也有包括这个 mattress， 这个就是这个 divan 这个床啊，床枕，这个床枕啊，我们也有做配套。 所以，如果妈咪要只是单单要 play pen 也可以，要一 set 这样子也可以。如果你们还要他的那个抱枕啊，还有那个pillow 啊，那个我们也是有，那个你要亲自的 DM 我们，然后我们给价钱你 ，OK？ So untuk play pen ni nampak eh? Dia kita bagi sekali dengan travel bag. Lepas tu nampak kan kita punya playpen ni pun sangat ringan juga. Bukan ringan, dia bukan ada persen ringan. Dia masih ada berat, dia saya pun pegang pun macam berat juga. Okay? Senang, ya, tapi dia still boleh pegang, kita boleh bawa pergi mana-mana. Kita as a perempuan pun masih boleh pegang. Tak ada macam, berat lah tak. Okay, masih boleh kita handle, kita suami kita tak ada pun. Okay, kita nak handle seorang diri pun dengan anak kita pun masih boleh. Okay, sebab apa? Dia kita boleh carry. Kita boleh carry. Itu sahaja yang kita nak. Okay, untuk playpen ni nampak eh, dia ada juga dengan roda. Nampak dekat belakang tu? Dia ada sekali dengan roda. Okay, dia ada sekali dengan roda. Ada brake. Ada brake. So, kita kalau tak nak guna, kita boleh tutup dia lah. Maksudnya, kita boleh off, macam turunkan dia. Okay, turunkan dia punya tu, dekat roda tu, and then dia akan bergerak. Okay? Ruanzi. Playpen ada ruanzi, dia ada brake di sini. Sa-ce-ji. So, tidak ada masalah. Jika dia berhubung, dia akan kita break tu taruh. Okay. So, untuk first kita buka macam ni. Nampak eh? First kali kita kena buka macam ni. Okay. So, lepas dah buka macam ni, dekat bahagian tepi-tepi ni kita kena maksudnya tarik dia. So, untuk penghadang ni lah. Supaya dia boleh jadi bentuk macam ni lah. Sama. Okay. Dekat tengah ni, okay. Press. Tahu. Cai an ha xia qu. Sangat mudah. Okey, sangat mudah dan sangat besar. Itu yang kita nak. Dia punya keluasan dia, dia punya apa cara pasang dia, tak perlu nak skru-skru tau. Tak perlu nak skru-skru. So kalau sampai saja kita hanya handle buka saja lepas tu kita tolak ke bawah. Itu sahaja. So tak perlu nak skru, nak cari Allen key kalau hilang ke apa. Okey, kalau kena pergi cari lagi tak perlu dah. Okey. Yang ini memang sangat mudah untuk kita handle. Okey. Saya kalau pergi travel itu pun pening nak bawa banyak-banyak barang. Nanti miss something kan. So, hotel pun dia ada satu hotel dia tak provide kita punya, tak provide playpen. Ada yang provide, ada yang tak provide. Kalau provide pun kena bayar extra. Okey, tak perlu dah. Okey, tak perlu. Kita bawa bagi sendiri punya playpen. Kita bawa sendiri sahaja. Sebab apa? Mattress pun senang. Dia tak ada besar punya mattress kita punya. Kita semua macam compact sahaja. Memang travel punya friendly lah. Itu yang best ni dekat Babycom. Memang kita memang fokus kepada yang boleh pergi travel punya part lah. Sebab apa? Sekarang ni ibu bapa sekarang memang suka travel. Lagi-lagi kalau ada suami yang PJJ, ada isteri yang PJJ. So, kita nak kena bergerak sana, bergerak sini dengan bawa anak kecil. Betul tak? So, tak perlu risau dah. Hanya bawa ini sahaja. Okay, kalau pergi mana-mana jumpa ayah mak tu kan. Okay, balik kampung ke pergi berjalan pun boleh. Nampak kan? Sangat besar. Fit sahaja. That's why saya cakap kalau beli sekali ni, okay, kalau beli package macam ni, tak perlu risau dah. Sebab apa kita dah bagi mattress. Terhad. Stock sangat-sangat terhad. Ini memang the best item untuk kita. Siapa cepat dia dapat. Ya. Jadi, Mami, juga play pen sama. Dia ada mattress lah. Ini kita panggil dilam. Ini kita panggil fit
然后点滴妈咪，你们可以很容易的带这个出门啊。如果你们出门也很方便的，不用带这些带那些这样头痛，只是一个袋子，还有一个 mattress 就可以走了，哦，不用等下又螺丝啊又什么，那些就很麻烦了。所以这个带出门去旅行，或者你们去 hotel， 如果没有 hotel 没有 提供 baby cot 的，或者没有 playpen 的。 就你们可以自己带自己的啦，这样子也不用另外付费嘛。OK， 你可以省啊。OK， 你punya panjang dia ada 104 cm. OK， kalau saya kira daripada inci pula, OK， daripada inci adalah 40.5 inci. OK， dia punya lebar dia pula adalah 77 cm. OK, dia punya inci adalah 30 inci. Nampak? Sangat-sangat panjang dan sangat-sangat lebar. So kalau kita, anak kita contohlah, anak kita ada 2 orang, 3 orang, masih boleh fit tau, diorang tidur ramai-ramai. Anak-anak kita dia suka tidur ramai-ramai, suka longgok kan? Dia suka tidur macam rapat-rapat, suka tidur macam apa, bersama. Okay, dia tak suka tidur macam sorang-sorang, macam dia lonely lah. So why not kita letak macam ni, sambil dia main, dia tidur-tidur dia lah. Main lah dekat sini pun boleh. Main pun boleh. Jadi awak pun tak risau. Ya. Yeah. Awak pergi masak, dia main dekat sini, dia pun tak takut, dia loncat-loncat. So sebab apa? Kalau kita untuk playpen ni, kita tak boleh buka tau pintu tepi-tepi ni. Tapi kita boleh buka zip dekat sini. Ada zip dekat sini. So kalau diorang main, diorang hanya boleh keluar masuk sahaja. So kita tak perlu risau dia nak panjat ke apa ke, tak perlu dah. Sebab apa? Dia hanya keluar masuk melalui zip lubang ni sahaja. Macam lubang Doraemon kan? Sebab apa kalau kita buka tepi-tepi ni pun sama. Nanti kadang dia lompat ke bawah, betul tak? Yang ini tak perlu nak lompat-lompat dah. Sebab apa? Kadang anak kita ini pun kalau kita buka, contohlah ada pintu kat sini kita buka, so dia still kena lompat turun ke bawah, betul tak? Yang ini tak perlu dah. Dia hanya keluar masuk sahaja, hanya buka zip, kita biarkan dan dia boleh keluar masuk macam itu sahaja. So bawa mainan dia masuk dalam dan memang apa, boleh clean lah rumah kita tu. Boleh clean sikit lah. Okay, sebab apa? Kita boleh dah longgokkan semua dalam ni. So memang jimat, memang best. Ya. Yeah. 妈咪这个是我们这个款没有这个旁边这边不可以上下开，就是不能放下来开的，它的开是就是开口是在这边这个 zip， 所以别如果孩子在里面玩的话啦，如果比如是会走动了啦，他在里面玩，出口就是在这边哦，连这样子也放也好嘛，你可以放他在这边。 他也可以在这边玩，累了就在这边睡，然后你也可以去做你的东西，你就不必担心他 ，OK？ OK， so ini adalah level yang paling bawah eh, paling bawah berat sampai umur 15 eh, sorry, umur pula berat. Berat adalah 15 kg yang boleh tampung, maksimum sampai 15 kg yang boleh tampung. So kalau 15 kg pun dalam 1 tahun ke 2 tahun pun boleh guna, betul tak? Sebab anak saya pun kalau 2 tahun pun dah baru 11 kg, 11.5 kg, pun masih lagi ada balance lagi 3 ke 4 kg, betul tak? So masih boleh main dekat dalam ni. Sebab apa? Dia pun dia punya ketinggian dia, okey saya tunjuk eh. Ketinggian dekat kaki dia pun bukan tinggi sangat tau. Antara sini, ya, saya tunjuk bawah. Okay, ketinggian dia daripada sini ke bawah pun tak tinggi mana pun, masih boleh accept lah kalau dia nak keluar masuk. Lepas tu dengan tampung berat dia, that's why kita boleh maksimum sampai 15 kg untuk yang bawah ni. So dia boleh keluar masuk. Ni kukuh, memang sangat-sangat kukuh. Okay? Ya. Okay, kita nak atas balik. Okay. Okay, sorry. Okay, so untuk playpen yang bawah ni memang khususnya untuk tidur boleh. Okay, untuk main pun boleh, tak ada masalah. Okay, kita pergi ke level yang pertama. Okay, level pertama kita angkat ni. Mattress ni memang ngam-ngam eh. Mattress ni memang ngam-ngam. So mami dengan daddy tak perlu risau nak fikir ni berapa size tak perlu dah. Sebab apa, kita buat memang ngam-ngam punya. Kita bagi package combo sekali ngam-ngam. So tak perlu risau dah. Macam-macam pula kita ni kan. Okay, so yang ni adalah level yang ke yang pertama lah. Okay, yang pertama iaitu berat maksimum sampai 10 kg. Okay, saya ulang eh, berat maksimum sampai 10 kg. Okay, cara pasang ni pun sangat-sangat mudah. Yang ini dia ada bucket ni, just kita pin masuk dalam. Ah,很容易的安装第一层，只是放插进去就可以了。Okay.
这样子就是第一层啦，第一层通常是给新生儿啦，untuk newborn啦。Ini memang fokus untuk newborn. Sebab apa ada certain item tu memang kita akan cakap oh fokus more to newborn. Okay, fokus more to sampai 1 year ataupun 2 year pun boleh. Okay, that's why untuk yang atas ni memang kita fokus untuk newborn. So baru maksudnya dalam 1 tahun ke bawah. Okay, 1 tahun ke bawah boleh guna. Okay, yang ini selalunya mostly untuk tidur. Okay, ya, untuk tidur. Okay, dia punya kalau, keluasan pun sangat besar. Besar nampak ya. Sangat-sangat besar. Lagi ini dia semua ialah net. Ya. Jadi dia tak panas. Tak panas lagi dia tak takut dia langgar dia punya kepala ke apa ke. Kalau kayu awak lagi takut dia nanti kena kepala mau taruh itu bumper dekat tepi. Ya, tapi ini taya. Ini sudah jimat. Ini semua kain je. Betul, memang kain. Pasti kalau dikencing ke apa ke masih boleh basuh. Okey? Masih boleh basuh. Dia tak ada mereput ke apa tak. Dia masih boleh basuh, dia masih boleh dijemur. Okey, memang cepat kering. Kita nak basuh dengan sabun pun boleh. Okey, memang bagus. Sangat bagus. So saya sarankan untuk mami ngeri purchase kita punya plan ni sebab apa? Dia punya ciri-ciri sangat banyak. Okey, dia bukan hanya satu saja. Dia ada banyak ciri-ciri. Ya, plan dia come with lagi banyak barang. Ada changing pad. Betul? Changing table. Sorry, changing table, mosquito. Whole set lah, banyak lagi. Yang ini dia punya cover untuk bahagian atas dia. Cover untuk letak mattress. Okay, cover. Okay, lagi satu nampak. Tapi dia pun soft. Dia sini ada span sikit. Dia bukan semua keras. Dia bahagian bawah yang keras. Sebab dia nak support bahagian bawah tu. Ini ialah lembut. Sponge. So, tak keras. Okay, bestnya pasal yang atas ni dia macam buaya tau nampak. Kalau dia bergerak, anak kita, baby kita bergerak kan, dia masih kalau dia pusing kanan ke kiri kan, kalau dia dah sebulan tu dia tak boleh pusing lagi, betul tak? Dia macam dah above sebulan kan, dia dah boleh pusing ke apa, dia bergerak kan. So dia akan macam, orang panggil bounce kan? Dia macam bergerak. Macam swing. Dia macam swing. Betul, dia akan swing. Macam swing. So memang sangat-sangat okay. So kalau tak nak duduk, tak nak pakai buaya, nak pakai ni untuk sementara waktu untuk newborn, boleh. Sebab apa nampak dia masih lagi. Tapi masih selamat, jangan risau. Dia masih lagi selamat. Sebab apa dia dah cengkam tau. Antara sini, dia punya bucket dekat sini semua dah. Setiap sudut ada. Dia bukan satu-satu sudut. Satu sini satu saja. Bukan, dia ada dua tau. Setiap sudut ni ada dua. Untuk bucket tu, so memang selamat. Dia bukan satu. Okay, nampak even dia macam ni pun, dia masih lagi kuat. Jadi mami, ,这个 playpen, 这个是第一层. 第一层可以 for 新生儿 咯. 通常新生儿睡觉, 它可以 support 到 10kg. 10kg. Then 不用担心它 不安全, 因为它每一边都有两个扣, 所以是没有问题的, 婴儿在这边睡觉, 这个 playpen 也很好用, 因为它是, 它的质量是通风的, 是通风, 然后会凉爽, 通风凉爽, 然后这边全部都是布, 所以 baby 不用怕, 等下他转来转去, 穿到头啊, 你不用担心哦, 因为你买木的话, 你就担心他等下会穿到头, 所以你又要买一些, 那些围边, bumper 在旁边, 所以这个, 你又省回了那个 bumper, 对不对? 好, lagi dia, you nak carry to baby 啊, pun tak ya bongok banyak, tengok, dia, ada banyak parent takut nanti dia nak bongkok banyak. Tak, macam ni je. Lepas tu dia punya ketinggian dia, ada yang kita punya prepen yang apa, baby coat yang kayu tu dia rendah lagi, betul tak? Dia rendah lagi. Macam ni dia memang sedang-sedang sahaja. Dia sedang-sedang kalau kita letak kat katil kita tepi. Okay, kalau kita katil, letak kat tepi. So kita boleh macam tu. Tengok macam tu sahaja pun boleh. Lagi satu kat sini ada dia punya apa nama ni Ada loop, net dia. Net ni untuk kita boleh intai dia. Bukan ada persen yang tutup semua, bukan. Kita masih ada lubang untuk kita intai dia, dia buat apa. Dia main jari dia, dia main kaki dia.
Ah, masih lagi cantik tau. Lepas tu bahagian tepi ni pun dia bukan yang keras punya tau. Bahagian tepi ah nampak dia neck. Nampak depan ni pun ada. Nampak. Okay, so masih boleh nampak. Okay. Nampak baby tu. Ya. Yeah. Lepas tu, kita punya bahagian tepi-tepi ni bukan yang keras punya tau. So, tak perlu risau nak beli nak macam lain punya bantal. Nak letak bantal tepi-tepi ni tak perlulah. Kadang-kadang kita letak bantal kan sini. Tak nak bagi ke kepala ke kaki ke terkena bahagian tajam. Tak, ini tak tajam tau. So, tak perlu nak letak bantal keliling-keliling ni. Dulu saya selalu letak bantal mak saya. So, sekarang tak perlu dah. Sebab apa? Dia sangat-sangat soft. Okay, dia neck dia pun lembut, bukan yang keras, yang kesat, yang yang kasar ke, bukan. Dia memang lembut, memang sesuai. So untuk atas ni memang kita sarankan untuk newborn sahaja. Okay, maksudnya bawah 3 bulan ke bawah pun boleh guna. Okay, sebab above 3 bulan ni dah mula nak naik kaki naik atas. So kita itu kita letak dekat bahagian bawah. Nampak? Ada dua level tau. Dia pun tak keras. Dia ada span dekat sini. Ada, still ada span. Kalau baby dia gigit dia gatal. Dia pun tak, dia takut dia keras. Dia sini semua ada span. Okay, so kalau dah lebih daripada dah start dia nak berangkat, dia nak ni, kita letak dekat bahagian bawah. Nampak? Ada dua lewa dan memang mudahkan untuk mami dan daddy. Bukan satu, dua kita bagi tau. Okay, the next one adalah kita punya lagi changing pack. Changing pack. Dia sangat sedap macam ni. Ini adalah tempat untuk tukar baju, tukar pampers, segala-gala tukarlah kan. Okey. So lepas dah mandi, okey, lepas dah mandi kita tak payah nak letak dekat bahagian bawah, nampak ah. Kita dah mandi guna kita punya bathtub stand tu, okey. Bathtub stand lah, promote tu. Okay, dah guna bathtub stand dah lah, memudahkan. Kita boleh guna, nak change pad, nak tukar dekat bathtub stand boleh, nak tukar dekat playpen ni boleh, tak ada masalah. Okay, kalau nak lagi selesa letak dekat change pad ni pun boleh, tak ada masalah pun. Okay, nak guna bathtub kita pun boleh, tak ada masalah. Maksudnya bathtub stand lah. Okay, yang ni nampak kan? Ada safety belt ni tau, safety belt. So dia, kita tak bagi dia bergerak, duduk dia punya, duduk dia punya macam tu. So sangat-sangat best. Nampak dia punya material dia, material dia pun bukan cotton kain, dia kalis air. Dia kalis air tau. Dia kalis air. Wifi yang sebut tu, waterproof. Okay, so kalau terkena kencing dia ke, kita masih boleh buka ni tau. Dia boleh buka. Basuh. Betul. So sangat-sangat best. Dia bukan untuk macam kita takut takut tak nak basuh lah apa macam mana. Boleh untuk ni kita boleh basuh. Sebab apa, dia memang waterproof dan memang senang hilang. Dia cepat kering. Itu paling penting, cepat kering. Okay. Baby mami, dia ada banyak peralatan. Ada juga changing table. Changing table, dia boleh 防水的. 它的布料是防水的，也可以掏，也可以开出来洗的，容易干，所以不用担心，弄脏了没有的清洗，这个是可以清洗的哦。然后这个这里的摇床啊，你不会太高，它是高过你的床一点点罢了啦。如果是你普通的那个king size床啊，或者 queen size 床，也是高一点点罢了。 所以你们可以透过这个网这边可以看到你的 baby 晚上他在做什么，所以你不用讲特地要起身来看，就这个网旁边是可以看得到的。kalau tak nak guna ni, kita angkat, kita letak bawah. Pusing. Macam ni. Tak nak guna. Tapi ada poket lagi. Lepas tu, tepi ni ada poket tau. Boleh taruh pampers. Ya, pampers, baju, lotion, apa lagi. Semua alat-alat bedah anak kita. Maksudnya, pampers dia punya koring telinga lah, ketik kuku lah, trimmer lah, apa lagi. Alat-alat dia lah semua tu kan yang kita beli banyak-banyak tu kan. Besar punya poket. Besar, sangat besar. So, kalau tak nak guna, kita letak bahagian bawah. Tak jatuh, tak apa, dia letak satu saja. Memang dah, memang perfect. Nampak tak? Set combo yang sangat-sangat perfect untuk mami dan daddy. So, the last one. The last one adalah kita punya mosquito net. Mosquito net, mosquito net. RM2. Nampak tak? Mosquito net ni, kejap. Ini dia agak ketat sikit tau.
Okey dah. Okay. Mosquito net ni, okey, buka wayar bawah, terbalik. Terbalik. Kalau nak buka ni susah. Pasal ni susah. Boleh. Okey, okey. Pasang mas. Okey. Ah. Okey dah. Ah, betul. Okey. Ah, so baru pasang. Okey. So letak kat sini. Pin dekat sini. Ah, dia ada pin tau. Dia ada pin je. Okey. So dia pin kat situ and then nampak eh? So kita boleh tarik kain dia. Okey. Masuk dekat bahagian ni. Okey, nampak? Okey. So kat sini dah pin. Okey, nampak eh? Sangat-sangat best. Tak perlu nak add on mosquito yang besar tu. Yeah. Mosquito net yang besar tu kan dah tak perlu dah. Mosquito baby cot lah kita panggil lah yang besar tu. Baby tak perlu dah. Sebab apa? Semua dah ada dalam ni. So kita dapat berapa? Kita ada dapat satu mosquito net changing pad. Okay. Lepas tu kita ada apa lagi eh? Dua lah. Tiga dalam satu. Maksudnya tempat tidur, tempat tukar pamper baju. Lepas tu mosquito ni. Tiga dalam satu. Yeah. Okay, nampak eh? Mami kan, sekarang ni, zhege peitao ni bian, ni zisi rugo miyou na mattress de hua, ni jiu you three in one. Yeah. 这个 changing table 跟棺材 然后这个 mosquito 文网还有这个 playpen so 3 in 1 如果你拿 mattress 就是 4 in 1 ok mattress 来的 ok 也不用担心这个旁边的网这边不会长太大个洞蚊子进不到的 tapi itu net sana tak besar dia punya lubang. Yeah. Yang mok tak masuk punya. So nampak eh? Kalau tak nak guna ni, kita boleh tutup ni. So dia boleh jadilah. Nampak tak? Yeah. So kalau kita nak tutup, kita tutup. Sangat best tau Mami. Mami dengan dia nak pecis-pecis sekarang sebab apa? Kualiti dia perfect. Dia punya apa yang dapat dalam package pun memang banyak. Okay, kelebihan dia pun banyak. Yeah. Okay, harga pun best. Okay, dia punya material pun best. Apa lagi? Dia punya apa nama tu? Mattress ni pun quality dia pun best. Apa lagi? Semuanya best. So kalau nak purchase boleh purchase sekarang. Boleh screenshot sahaja kita punya plan-plan. Even saya tengah kita buat live pun screenshot saja. Saya nak yang ini. Boleh bagi harga promo. Yes, kita akan bagi harga promo untuk Mami dan Didi. Even dekat Semenanjung Malaysia ataupun Sabah Sarawak. Okay. So kalau nak kita nak gerak, kita boleh tolak sahaja. Okay, sebab apa dia ada roda. Ada roda, kalau tak nak kita boleh tutup dekat bawah tu. Okay. Nak keluar pintu pun masih boleh. Even kita kena sengit sikit sini tapi tak adalah kita nak buka, tak perlu. Kita just kita cross saja, keluar je pintu tapi masih kena macam sengit sikit macam kereta. Kita ubah sikit dapatlah masuk terus ke dalam parti. Macam itulah. Tapi masih boleh. Okey, bukan saya kata tak boleh, masih lagi boleh. Okey. So siapa nak purchase nampak eh? Yang ini keluasan dia pun sangat besar. Sangat besar. Baby pun besar. Baby dia besar pun. Baby bukan newborn. Tapi tapi kita masih ada space banyak lagi. Banyak luang lagi. Dia boleh golek-golek tau. Anak kita dia boleh golek-golek lagi. Banyak luang lagi. Dia nak belajar meniarap. Dia nak belajar apa? Meniarap lah. Tidur pun boleh. Belajar meniarap boleh guna ni tau. Sebab apa? Dia masih selamat. Okey, kalau bagi kita letak dekat bawah, mana tahu tiba-tiba bawah kerusi jadinya. So yang ini memang dekat sini sahaja. Okey, belajar meniarap kan, dia boleh buat dekat sini. Boleh praktis di sini. Tummy time eh. Tummy time pun boleh. Tummy time pun dia boleh buat. Oh, jahatnya saya punya. Tummy time pun dia boleh buat tau sendiri. Sebab apa? Dia punya, kalau dia buat pun masih macam dia ada macam bergoyang ni, lagi dia suka tau. Dia macam ada ada orang support dia. Masa dia buat tu, ada orang support aku ke macam tu? Balai dia berfikir kan. Baby ni si, dia punya otak lagi geliga tau budak-budak zaman sekarang. So yang nak purchase boleh purchase sekarang. So Mami, this is a package. So this package come with all the things. Okay, if you all want WhatsApp and PM us also can.
So we will offer a promo price to you. Okay? Jadi mami,快点 DM 我们 ，WhatsApp 我们，我们会有更好的优惠的价钱。哦，这个是很方便妈咪用的。妈咪买了一 set 就不需要再想，哎呀还要加什么加什么。这个真的你可以用到你 baby 啊，三岁也可以。总而言之是你 baby 不会超过15 kg 就可以了。哦，有些小孩子他们是比较轻的，可是他们的岁数已经有三岁了四岁了。好像我的孩子五岁了，现在才十六 kg 吧，哈，so 看你们的孩子啦，这个你们买了这个就可以立刻用了，不用再想要加什么东西了，So nak purchase sekarang, saya ulang bawah kita ada dua level untuk kita punya playpen yang atas ni level yang pertama khususnya untuk newborn baby berat sampai 10 kg. Okey, dia macam ada buaya sikit kat sini nampak . Okey, lepas tu untuk bahagian bawah, level yang bawah iaitu kita boleh buka saja yang ni berat sampai 15 kg. Nah, itu macam umur sampai 1 ke 2 tahun boleh guna. Okey, 1 ke 2 tahun boleh guna, tak ada masalah. Itu khususnya kalau boleh kita nak bagi dia main dalam tu, so memang sangat apa jimat lah. So tak adalah kita nampak bersepah pening kepala. Aduh, banyak bersepah di rumah. So tak perlu risau. Main sahaja dalam ni dah memang sangat easy untuk mami dengan daddy. Okay? Yeah. So, nak harga tak? Nak harga tak? Sudah cakap panjang-panjang. Ayuh, sudah kita dah baby banyak. Nak harga tak? Harga sangat-sangat murah. Sebab apa kita nak bagi, memang nak promote the best item untuk mami dengan daddy. Nak harga yang best tak? Nak harga yang paling best tak? Nak harga paling best dengan harganya RM250 untuk Semenanjung Malaysia dan tambah RM10 untuk sekarang, kita bagi tambah RM10. Sebab apa? Stok tak banyak. Okey, yeah. Siapa cepat dia dapat. Sebab apa? Stok tak banyak, terhad. Yang ini kita buat sekali package. Kita tak buat loose punya. Kalau nak beli loose, dia mahal sedikit. Kita buat harga combo yang harga the best, kita bagi full package ini. Kalau nak beli lu, saya nak beli playpen saja ada, kita ada jual, jangan risau. Kita ada jual. Sebab sekarang ni kita offer untuk package sekali dengan mattress ni. Okey, stok tak banyak. Kalau nak pergi loose punya boleh, tak ada masalah. Okey, pilihan di tangan mami dengan daddy. Tapi untuk sekarang saya nak bagi harga combo RM250 untuk Semenanjung Malaysia tambah RM10 untuk Sabah Sarawak, RM260 sahaja. Cepat. Harga ni kalau DM kita akan bagi lagi offer ataupun kita akan bagi gift. Yes. Okey, offer kita akan bagi extra offer untuk playpen ni ataupun kita akan bagi extra gift. Extra gift tu kita tak boleh bagi tahu sebab apa, itu gift kita akan bagi. Jangan risau. Gift tu memang boleh digunakan. Valuable. Ya. Yeah. Boleh digunakan. Okey, untuk anak kita pun boleh. So jangan risau. Kita punya gift masih boleh digunakan. Memang sangat value tau. Okey. Kalau kita tukar harga pun dah jimat dah kalau beli yang tak, kalau tak beli, kalau beli pun untuk harga gift pun memang ada harga tau. Okey. Yes. Okey. Jadi mami, this play band for C 码是250, 东码是260, 包邮的包邮，包邮快快的 screenshot, 快，还有个 promo 给他给妈咪和弟弟。WhatsApp 或者 DM 我们还会有更优惠的价钱 ，OK? 还有 best 给他给。Apa yang mami dan daddy akan dapat satu playpen, okey, playpen mesra travel yang ini. Lepas tu mami dan daddy akan dapat satu mattress yang tanpa bantal kepala dengan bantal peluk. Tapi kalau nak add on bantal peluk dengan bantal kepala, kita ada DM kita, okey, kita ada, nanti kita akan bagi tahu harga murah. Jangan risau. Okey, sebab mami dan daddy dah purchase kita punya playpen ni kan. Okey, kalau nak add on lain punya item, kita akan bagi lagi double murah. Itu yang kita akan buat. Okey. So lepas tu mami ni akan dapat, nampak eh, ada mosquito net ni. Yeah. Lepas tu kita mami ni akan dapat changing pad ni. Okey. Lepas tu apa lagi? Baby tak ada lah. Baby tak ada. So nampak semuanya dalam satu package yang mami dengan daddy akan dapat sangat berbaloi dengan harga RM250 sahaja
untuk Semenanjung Malaysia RM260 sahaja untuk Sabah, Sarawak. Okay. So siapa nak purchase boleh purchase sekarang. Yep. Okay, memang the best yang saya nak bagi untuk mami dengan daddy. Jangan risau, quality perfect. Sebab apa? Ini baru. Okay, ini masih baru. Okay, ini masih baru, bukan lama. Bukan lama eh. Yeah. Ini masih baru. Stock baru. Yes. Stock baru, new. Yeah, jangan risau. Ha. Kenapa saya cakap stock terhad? Sebab apa? Kita tak boleh nak open banyak kan? Open banyak kan semua orang beli dengan harga ayo. Yalah. Kita ada limit dia. Setiap promo kita buat, kita ada limit dia. Sebab kita dah capai limit yang tu, nanti kita akan buat lagi. Yeah. Kalau tak dapat sambutan, kita akan tukar balik macam mana untuk dapatkan limit dia. Kami akan review lagi lah. Tapi harga, stock memang baru. Stock memang terhad punya stock. Okay. Yeah. So siapa nak beli boleh sekarang dengan harga yang saya sebut tadi. RM250 untuk Semenanjung Malaysia. RM260 untuk Sabah, Sarawak. So daddy, mami, ini adalah sangat berharga. Sekarang kita untuk anda. Ini playpen sepenuhnya. Yeah. Ini adalah ini adalah 有这个更衣台 the playpen 还有 mattress 是 250C 码 260 东码 包邮是很值得的配套，因为我们货的数量也是有限制，所以我们就没有，其实货是有，可是我们因为做配套，我们就会限制那个数量，所以你们是有兴趣的，就快快的 DM 我们 就拿到那个 promo price， 还有我们这个 promo price 的话，我们还有 free gift 给你们，那个 free gift 是有价值的， Very 是对你 baby 有用的，不会讲是哎呀那些没有用的东西，是有用的，对你 baby 是有用的。 OK， 快快的 DM 我们，我们就可以 reserve 给你们 ，OK。 Okay, itu sahaja daripada kami untuk today punya produk, iaitu Playpen punya produk. Okay, so yang berminat boleh sahaja purchase ataupun boleh tengok kita punya live video ni yang kita save nanti. Okay, tengok dia punya feature, kita cara kita pasang semua boleh. Nak tengok cara pasang ada, kita ada masuk dalam feed kita. Boleh tengok kat kita punya profile feed, nanti kita boleh tengok cara pasang untuk installation untuk baby Playpen ni. Okay, so thank you so much yang join kita. Thank you so much. Okay, so kalau ada pertanyaan, contact sahaja team kita akan balas cepat lambat. Still akan balas. Okay, kena sabar sedikit. Trafik pun tinggi. Okay, Chinese New Year ni trafik memang tinggi. Sebab apa? Kau-kau kita bagi promo untuk Mami Daddy. Kejap lagi saya nak buat live dekat TikTok. Okay, join kita punya live. Nak beli dekat TikTok pun boleh. Nak dapat harga yang lagi murah. TikTok selalu bagi harga murah. Bagi diskaun banyak. Boleh join. TikTok lagi ada bagi diskaun. Boleh join kita punya live. Sebab apa? Situ lagi banyak diskaun yang boleh diorang bagi. Okay, so siapa pengguna TikTok boleh join kita punya live. Nama sama saja BabyCom. Okay, type sahaja akan keluar. Dia punya logo pun semua sama. Nampak muka saya, itulah dia BabyCom. Okay, so siapa yang berminat, okay, boleh sahaja purchase. Okay, thank you so much. Kita jumpa kejap lagi dekat TikTok. Okay, jumpa kejap lagi dekat TikTok. Thank you so much. Bye. Assalamualaikum. Okay, bye bye.